Hai, Assalamualaikum semua. Hari ini saya nak tunjukkan cara bagaimana kita nak buat karakter seperti ini menggunakan aplikasi Zepeto hanya di telefon anda. Pertama sekali kita pergi dekat Play Store. Kemudian kita install apps Zepeto, Zepeto. Kemudian kita install. Macam saya ni, saya update saja sebab dah memang install. Mula-mula kita klik start. Kemudian yes, I agree. Yang bawah sekali, kemudian kita boleh sign up menggunakan kita punya phone number, email ataupun Facebook. Kemudian masukkan phone number kita, lepas tu kita pilihlah kita punya country, Malaysia. Ini adalah contoh kalau kita nak sign up menggunakan kita punya nombor phone. Kalau kita tak nak guna nombor phone, boleh juga kita klik start, kemudian kita skip saja bawah tu, kemudian kita boleh terus pilih karakter gender kita sama ada kita nak female ataupun male. Untuk yang terbaru ni, kita boleh buat karakter itu berdasarkan dengan gambar kita ataupun kita take foto. Tapi yang ni saya gunakan karakter yang dah sedia ada, lepas tu kejap lagi barulah kita nak pilih mana-mana yang sesuai. Walaupun kita dah pilih karakter sedia ada, kita boleh ubahlah kita nak pilih body yang macam mana. Okey, dekat bahagian atas tu pun masih ada lagi pilihan yang boleh kita pilih. Kita nak tukar bentuk muka ataupun rambut ataupun mata, kening. Kita scroll je ke tepi, kemudian kita boleh pilih mana yang kita suka. Kita juga boleh pilih pakaian, baju seluar yang sesuai dengan karakter kita. Kalau pada pakaian tersebut ada bentuk love, maksudnya dia nak jumlah love tu. Tak pasti love ni kita nak dapat macam mana. Cuma dia bagi coin free kat kita 7,500 tu. Contoh pakaian kita harga 2,200, nanti kita kena bayarlah. Memang dibagi koin tu 7,500 untuk pendaftaran pertama. Kalau nak tambah koin lagi, kena tiap-tiap hari masuk aplikasi ni lah untuk kumpul koin. Kalau nak jimat koin, korang boleh beli pakaian yang harga murah-murah aja, 500 macam ni dah kira murah aja. Kita jimat kita punya koin sebab lepas ni kita boleh buat karakter lain juga untuk kita dapat lebih banyak karakter. Bila kita dah pilih pakaian, kemudian kita klik buy dan save. Bila dah save, korang boleh namakan karakter korang dalam ni. Okey, sekarang kita nak pilih animasi bergerak yang mana yang kita nak. Kita klik tambah di bawah sekali. Kemudian dia akan keluar post-post ataupun pergerakan di dalam Zepeto ni. Korang pilih yang ada simbol video ya, yang ada simbol video, animasi akan bergerak. Okey, kita boleh pilih mana yang sesuai. Tapi kalau kita nak tengok pergerakan tu, kita kena klik video tu dulu. Kita klik done, baru kita nampak pergerakan video itu. Kemudian kita klik background, kemudian kita pilih background warna hijau ya, supaya nanti kita boleh buang background belakang untuk mendapatkan karakter bergerak, supaya kita sesuaikan dengan background pilihan kita sendiri di dalam video nanti. Kemudian klik save di bahagian bawah sekali dan dia automatik akan terus save dalam kita punya phone. Okey, yang tadi tu kita klik cancel sahaja. Kemudian kita klik yes untuk delete this post lah, sebab dia tak akan save dalam kita punya Zepeto ni. Tapi terpulang pada anda nak save dalam ni pun boleh. Janji dia dua-dua ada save dalam kita punya Zepeto apps dan juga dalam kita punya phone. Korang boleh klik lagi mana-mana video ataupun gambar yang korang suka.
Tapi itulah, kalau nak tengok pergerakan, kita kena klik done dulu sebelum kita dapat tengok bagaimana pergerakan karakter. Kita boleh check di galeri yang mana video yang kita save tadi. Okey, ada pelbagai pergerakan dalam karakter ni. Jadi pastikan belakangnya background yang berwarna hijau. Korang juga boleh pilih background yang sesuai yang lain yang terdapat di dalam Zepeto ini. Tetapi background hijau ini sesuai digunakan sekiranya kita mempunyai background yang tersendiri. Nanti saya akan tunjukkan cara bagaimana kita nak remove background hijau ini. Okey, jangan lupa nantikan video yang seterusnya dan jangan lupa subscribe. Itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum.